standby dah ni. Menjala ikan pula. Selepas banjir dah, selepas banjir pun ni. Ha. Oh, lekat pula tu. Lekat tu lepas ikan tu. Ada ke? Oh, halu halu dia. Tengok abis nak lacak pulut lagi. Dia. Kalau tak pandai, tak boleh nak buat ni dah. Tak terbuka. Tak terbuka dah. Oh, mantap. Yang dalam. Bisa ni. Belajar. Ada yang. Bila, ya. Lagi. Terbuka ni. Papa ni apa ikan tu? Papa ni apa ikan tu? Oh, dia tengok dia tu lah. Dia tarik dia tengok boleh ke ada ikan. Tak ada apa. Ada ikan? Tak ada ikan geli ya? Ada ke? Oh, anak-anak. Anak-anak. Okey, jom anak-anak balik. Punya gebet, punya gebet. Mari balik.